Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, Alhamdulillah, Syukurillah Kita masih berada di bulan Ramadhan Al-Mubarak Moga-moga Allah Ta'ala menerima amal ibadah kita Moga-moga kita digolongkan golongan orang yang Sa'imun Yang mana disebut oleh Nabi SAW Ya fiha. Masuklah pada mereka itu ke dalam Babur Rayyan Satu pintu di syurga yang mana pintu itu akan dibuka dan khususkan kepada as saim wa saimat Muslimin, Muslimat yang berpuasa Baik, kita <coughs> sekalian dalam sehari dua ini Ada pelbagai isu yang boleh kita share dan boleh kita jadikan sebagai panduan Antaranya, atas sekalian uh, isu tiga uh, Pengacara DJ Era Yang uh, menjadi kontroversi akhir-akhir ini Dan Alhamdulillah, uh, semalam mereka bertemu dengan PMX PMX bercakap dengan mereka, jadilah ejen perpaduan. Maknanya, jadilah kamu golongan manusia yang menyatukan orang lain. Ha, itu antara amanah yang diberikan kepada mereka sebagai pengacara radio atau pengacara TV. Atau sesiapa saja yang boleh bercakap menggunakan uh, saluran yang ada media sosial ini. Jadilah kita manusia dan rakan-rakan yang disebut sebagai ejen kepada perpaduan. Baik kerana pada sekalian kerana perpaduan ini akan menyatukan manusia dan kita uh, sebagai umat Islam tentulah ada kerangka kita sendiri yang mengajak kita yang membimbing kita ke arah ke kesatuan ummah itu dan kesatuan itu kita panggil uh, perpaduan tugas kalian jadi tugas kalian nak berpadu bagaimana kalau kita tak faham konsep perpaduan itu sebenarnya bila kita melihat dari sudut uh, asal kita daripada Adam AS. salam okey Kemudian manusia dicipta, dilahirkan, dilahirkan muka ber bertaburanlah di atas muka bumi ini di kalangan manusia. Tidak. Kemudian atas kalian apabila kita berada di atas muka bumi ini, maka kita kena bertindak mengikut saluran ataupun dipanggil tata kelola uh, SOP yang telah diletak oleh Allah Ta'ala kepada kita semua untuk kita memahami tanggungjawab kita, memahami uh, tuntutan yang sebenar. Maka sebab itu, kita agak selepas ini Uh, pengasyar radio TV tidak lagi menyentuh 3R sebaliknya mereka menjadi penyatuan kepada ummah itu sendiri ha, kerana tuan sekalian kulukum li adam wa adam min turab la fasluna ala arab ila bitaqwa setiap daripada anak daripada adam, adam ada tanah tidak ada apa-apa kelebihan antara bangsa agama bangsa di kalangan kamu melainkan kamu orang yang bertakwa jadi takwa ini adalah konsep yang jelas yang memberi uh, panduan kehidupan kita sampai akhir akhir-akhirat itu yang pertama yang kedua antara sekalian isu uh, ahli parlimen MUA mendapat peruntukan sebagai ahli parlimen jadi mungkin Syed Saddiq boleh bersetuju ataupun telah menerima persetujuan bersama antara kerajaan antara beliau sebagai ahli parlimen pembangkang atau blok pembangkang dengan dasar kerajaan madani jadi menyebabkan uh, akhir sekali beliau uh, boleh dikatakan telah menerima, hampir menerima disetujui oleh pihak kerajaan Madani untuk beri bantuan kepada beliau ini patut dicontoh oleh veteran-veteran veteran politik eh, bukan terhadap veteran dalam perikatan nasional tu ramai Mohd Yassin veteran, Hamzah Zahirudin veteran pokok veteran lebih faham lah, kan? nak pergi ke mana sebenarnya walaupun kita kata politik ni demokrasi ni uh, siapa dapat kuasa lebih suara lebih dia memiliki kuasa tapi itu sekalian namun adakah salah pada kita untuk melihat dari sudut apa yang perlu kita isi dalam dalam ruang lompong kerajaan madani. Jadi itu sekalian pihak pembangkang atau perikatan nasional sepatutnya lebih matang daripada Syed Saddiq. Lebih matang daripada kerana kita ni mana rata-rata di kalangan ahli parlimen pembangkang ni ada dua, tiga, empat penggal. Jadi kalau Muhyiddin Yassin, kalau Hamzah Nairuddin, kalau Taki Yuddin, ini orang yang boleh berfikir Boleh berfikir lebih hebat. Ha, kelangsungan sebuah kerajaan itu mau tidak mau kita kena terima. Kalau Madani ini berada juga di Terengganu, di Kelantan, di Gedah, di Perlis. Termasuk saya termasuk pejabat-pejabat awam federal. Ha, yang berada di empat negeri ini sudah pasti mereka mau tidak mau mereka mesti mendokong ha, dasar dan juga rukun Malaysia Madani. Jadi, tuan, -tuan sekalian, kalaulah kecerdikan kematangan ahli politik itu boleh berfikir demi rakyat, demi pengundi-pengundinya, apa salah mereka menandangi, menandangani persetujuan apa syak-syak yang terma-terma yang ditetapkan oleh kerajaan madani. Tak lain tak bukan, semestinya putukan itu akan memberi banyak kelegaan kepada kepimpinan politik dalam perikatan nasional. Kalau maha, kalau tuan dan ahli, ahli paling tolak, maka rakyatlah menjadi nilai. Betapa sombongnya mereka, angkuhnya mereka untuk tidak menerima sedangkan ia adalah satu benda saluran yang penting yang mesti diterima pakai oleh ahli parlimen Sof Malaysia. Jadi tanah Syed Saddiq dan Perikatan Nasional yang ramai ni contohilah Syed si Saddiq kalau tak mau ikut PMX pun ikutlah Syed si Saddiq biarlah dia uh, junior diikuti oleh orang yang senior padan lah sebab jiwa yang tidak besar sombong baik yang ketiga tuan-tuan sekalian yang ketiga, sekalian, apa yang saya sebut adalah Akhir-akhir uh, ini, sekalian, uh, kerajaan madani Sedang menyusun pelbagai Dan kita melihat keyakinan pelabur Kita melihat bagaimana kita sedang mensasarkan semua agenda rakyat ini Ekonomi madani ini uh, Dapat difahami oleh masyarakat Jadi, sekalian, bukan sebab itu kita tengok Perkembangan makin hari makin baik uh, Sehinggakan uh, KWSP pun uh, Melonjak tinggi naik Melonjak tinggi keuntungan bilion ringgit untuk ini hasil daripada kesungguhan semua sikap, semua tanggungjawab tak atas ni termasuklah lembaga hasil mereka dapat mencari hasil yang banyak untuk mencapai target sasaran mereka dan akhirnya itu akan menjadi dana kerajaan untuk disumbang kepada rakyat. Jadi tetap sekalian ini kecekapan, ketelusan, kesungguhan dari kalangan kepimpinan negara. Maka sebab tetap sekalian kalau anda sebagai rakyat kita tengok apa yang sedang berlaku. Kita jangan tengok apa yang pembangkang akan cakap. Pembangkang dia cakap mengikut kepentingan dia. Kerajaan dia bercakap, dia bekerja mengikut kepentingan rakyat. Nah, dia tak sama atau sekalian. Pembangkang dia akan cari helah, cari jalan macam mana nak menguntungkan kerajaan ini. Kerajaan dia tak akan, dia tak akan cari jalan untuk mengutus pembangkang. Tapi dia cari jalan, dia berusaha untuk menaikkan rakyat, menaikkan negara ini, pendapatan rakyat keselesaan rakyat, keselamatan rakyat, kecukupan makanan rakyat. Ini yang beda antara pemikiran pembangkang dengan pemikiran kerajaan. Maka sebab tu rakyat jangan ikut pemikiran pembangkang ni. Sebab pemikiran mereka nak kerja mereka nak terbuat atak sehingga dah terbocornya, terdedahnya 177 juta. Ha, yang mana Perdana Menteri yang ke-9 punya angkara dan tim dia, dia kena jawab. Dia akan jawab di mahkamah ataupun dia bertanggungjawab mesti, di, mesti bertanggungjawab dengan isu 177 juta itu. Jadi rakyat boleh nilai. Kenapa? Duit mana? Kalau duit awak sendiri, mana awak dapat income itu? Macam mana awak boleh simpan banyak tu duit ha, untuk tidak membantu mana-mana pihak ataupun ada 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 ejen. Kalau nak bantu bantuan, pergilah JKM, pergilah kementerian kemanusiaan, kementerian yang boleh bantu tapi tidak duit itu disimpan house, safe house sebagainya. Untuk apa? Ini kita sebut penyelewengan dana awam. Yang sudah pasti rakyat Malaysia kalau kita buat vote, buat undi, tak ada siapa yang bersetuju dengan simpanan 170 juta termasuk jongkok emas tadi ni. Jadi sahabat-sahabat sekalian, lihatlah sendiri. Inikah kerajaan, inikah watak-watak yang tuan-tuan nak pilih dalam PRU yang akan datang. Jadi kita ada angka, kita ada fikiran, kita ada nada, kita ada cara kita, orang Melayu, orang Malaysia, Tahu memilih pemimpin yang boleh bawa selamat menyambut Ramadan al-mubarak sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh